Guys, so sekarang ni untuk bahagian enjin kita dah settle semuanya. Untuk bahagian enjin sekarang ni kita tengah buat dressing. Ni yang apa yang korang nampak sekarang ni adalah proses engine dressing, yang mana untuk kita orang cakap apa, hitamkan balik plastik-plastik part tu. Sebab untuk dekat enjin dia ada plastik part dan biasanya dia dah pudar disebabkan faktor cuaca dan suhu dalaman enjin tu panas. Jadi kita letakkan UV dressing untuk kita menghitamkan dia balik dan mencantikkan dia semula. Itu baru dia, nama dia kemareman yang sebenar. Nanti saya tunjukkan dia punya full view dia.